Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Umat Islam di Negara Brunei Darussalam memulakan ibadah puasa Ramadan hari ini ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassanal Bolkiah Muizzaddin Waddaulah Ibni Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sa'adul Khairuddin Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam. Dalam titah perutusan sempena menyambut awal bulan Ramadan bagi tahun 1443 Hijrah bersamaan 2022 Masihi yang disiarkan ke seluruh negara menekankan puasa sebagai jihad besar kerana jihad melawan hawa nafsu disifatkan sebagai jihad paling sukar lagi mencabar justru baginda menzahirkan harapan agar umat Islam dapat menghadapi dua keadaan yang sama-sama mencabar iaitu tuntutan berpuasa dan tuntutan menangani COVID dengan lebih tabah dan sabar. Dalam titah ke bawah dunia, Maha Mulia merafakkan syukur kehadrat Allah SWT kerana dipertemukan sekali lagi dengan bulan Ramadan yang mubarak. Di kesempatan ini, beta berharap kita akan sama-sama meningkatkan amal ibadat untuk meraih pahala yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sudah tiga tahun negara menyambut bulan Ramadan dalam suasana wabak coronavirus masih menular. Tetapi kita umat Islam tetap reda dengan ketentuan Allah ini. Selaku umat yang beriman, kita tetap konsisten berdoa, berzikir dan membaca Al-Quran untuk menagih rahmat Allah dan juga mendapatkan perlindungannya dari bahaya wabak yang sedang melanda. Kita yakin Allah Subhanahu Wa Taala tidak akan mensiasiakan munajat kita. Istimewa di bulan Ramadan yang penuh berkat ini. Ke bawah dulia Maha Mulia bertitah dalam bulan Ramadan, umat Islam akan berpuasa sebulan genap insya-Allah. Bukan hanya setakat menahan diri daripada makan dan minum, malah juga puasa adalah jihad melawan pengaruh hawa nafsu. Bahkan jihad di sini dinamakan ia jihad besar kerana jihad melawan hawa nafsu itu disifatkan sebagai jihad paling sukar lagi mencabar pada hemat beta kita kini telah ditakdirkan menghadapi dua keadaan yang sama-sama mencabar iaitu tuntutan berpuasa dan tuntutan menangani COVID. Betul berharap dua-dua keadaan ini akan dapat kita hadapi dengan lebih tabah dan sabar. Baginda bertitah telah menjadi tradisi rakyat di negara ini untuk mengisikan bulan Ramadan dengan sembahyang sunat terawih bertadarus Al-Quran, Qiyamulail dan berusaha untuk merebut Lailatul Qadar. Betul melihat. Semua ini boleh saja dilakukan dengan cara yang bersesuaian mengikut perkembangan dan keadaan. Berkat niat kita yang baik untuk beribadat, insya Allah jalan yang mudah akan disediakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk kita. Selain beberapa ibadat yang tersebut di atas, dalam bulan Ramadan juga kita adalah digalakkan untuk membanyakkan sedekah. Rahsia sedekah sungguh istimewa. Ia bukan saja untuk membantu golongan yang memerlukan, tetapi sedekah juga adalah penolak bala dan bahkan ubat penawar untuk menyembuhkan penyakit. Sebagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, maksudnya, ubatilah pesakit-pesakit kamu dengan sedekah. Inilah hebatnya Islam. Menyediakan wadah untuk kita melakukan pelbagai kebajikan di bawah dulia mahamulia seterusnya mengajak semua umat Islam supaya merafakkan doa bagi keampunan dan kesejahteraan dengan berkat Ramadan. Marilah kita sama-sama berdoa semoga dengan berkat Ramadan Allah Subhanahu wa taala akan menerima ibadat dan taubat kita. Diampunkan segala dosa serta negara pula beroleh rahmat. Bebas dan selamat daripada pelbagai musibah khasnya penularan wabak. Akhir kalam, Beta dan keluarga Beta dengan tulus ikhlas mengucapkan selamat menunaikan ibadat puasa di dalam keadaan sehat afiat murah rezeki lagi sejahtera amin Seramai 666 kanak-kanak berumur 5 hingga 11 tahun telah dibawa oleh ibu bapa atau penjaga masing-masing untuk mendapatkan dos pertama vaksinasi COVID-19. Vaksinasi bagi kanak-kanak berumur 5 hingga 11 tahun adalah secara sukarela iaitu di atas kemahuan dan persetujuan ibu bapa atau penjaga sendiri. Yang Berhormat Datuk Seri Setia, Dr. Haji Awang Muhammad Isyam bin Haji Jaafar, Menteri Kesihatan memaklumkan perkara tersebut semasa sidang media situasi terkini jangkitan COVID-19. Menyertai sidang media di Dewan Al-Afiyah Kementerian Kesihatan yang berhormat pihin orang kaya Seri Kerna, Datuk Seri Setia, Dr. Haji Awang Abu Bakar bin Haji Apung, Menteri Hal Ehwal Dalam Negeri, yang berhormat Pihin Udana Khatib, Datuk Paduka Seri Setia, Ustaz Haji Awang Padarudin bin Pengarah Datuk Paduka Haji Awang Uthman, Menteri Hal Ehwal Ugama dan yang berhormat Datuk Seri Setia Awang Haji Hamzah bin Haji Sulaiman, Menteri Pendidikan. Ibu bapa atau penjaga adalah dipelau untuk membawa anak-anak mereka untuk mendapatkan vaksin COVID-19 ke pusat-pusat suntikan yang sedia ada dengan membuat tempahan slot melalui aplikasi Brew Health terlebih dahulu. Orang ramai khususnya ibu bapa dan penjaga adalah diingatkan untuk membuat dan melengkapkan proses pengesahan atau authentication bagi akaun anak-anak di dalam aplikasi Blue Health kita dalam persediaan bagi pemberian vaksinasi tersebut. Melengkapkan vaksinasi COVID-19 tidak akan disyaratkan bagi kanak-kanak menghadiri sesi persekolahan atau memasuki mana-mana premise dan mengikuti apa juga aktiviti. Sementara itu, sehingga pada 1 April 2022, pencapaian program vaksinasi kemasan bagi mereka yang menerima tiga dos vaksin ialah 61.6% dari keseluruhan penduduk di negara ini. Sementara itu, satu kes COVID-19 ditempatkan dalam kategori 5, manakala tiga kes COVID-19 meninggal dunia. Sebanyak 515 kes baru telah dilaporkan iaitu 444 adalah hasil ujian ART yang telah dimuat naikkan ke aplikasi BruHealth manakala 71 adalah dari hasil 1439 ujian makmal RT-PCR yang telah dilakukan dalam masa 24 jam yang lalu. Oleh itu, jumlah keseluruhan kes yang dilaporkan ke Negeri Brunei Darussalam setakat ini ialah 135,430 kes. Terdapat satu kes yang dikategorikan dalam kategori 5, yakni mereka memerlukan rawatan di unit rawatan intensif ataupun ICU sebanyak 847 kes telah disahkan sembuh yang membawa jumlah kes yang sembuh kepada 131,097 kes. Jumlah kes aktif pula ialah sebanyak 4,120 iaitu 75 kes sedang menjalani rawatan di hospital manakala 4,045 kes sedang menjalani pengasingan diri di rumah. Dalam masa 24 jam 3 kes COVID-19 telah meninggal dunia. Di mana satu kes telah diketigirikan sebagai kematian disebabkan COVID-19. Pada menjunjung titah perkenan ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassanal Bolkiah Muinsinuddin Shah, Ibni Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sa'adul Khairuddin, Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam, jawatan kuasa pandu COVID-19 memaklumkan mengenai pengemaskinian syarat-syarat garis panduan perkumpulan ramai dan perlaksanaan aktiviti-aktiviti dalam negara bermula 2 April 2022. Menteri Hal Ehwal Dalam Negeri ketika memaklumkannya semasa sidang juga menjelaskan pengemaskinian tersebut tidak lagi mengambil status vaksinasi sebagai syarat untuk memasuki mana-mana premis atau pernyataan dalam aktiviti-aktiviti di dalam negara. Semua individu adalah dibenarkan untuk kembali bertugas tanpa mengira status vaksinasi. Sementara itu, untuk meneruskan pemantauan keadaan jangkitan COVID-19 di negara ini. Semua petugas sama ada di sektor awam maupun sektor swasta adalah disarankan untuk menjalani ujian antigen rapid test ART sekali seminggu di mana penyediaan dan kos kit ART adalah tertakluk kepada majikan masing-masing. Dan syarat tambahan yang berkuat kuasa ketika ini di mana mereka yang belum melengkapi vaksinasi adalah dikehendaki untuk mendapatkan sijil keputusan ART yang negatif sebelum memasuki premis-premis adalah dengan ini dibatalkan. Jawatan Kuasa Pandu COVID-19 akan terus memantau dan meneliti situasi semasa COVID-19 di mana garis panduan garis panduan yang berkenaan akan dikemaskini dari semasa ke semasa bagi sebarang maklumat lanjut dan terperinci bolehlah melayari laman sesawang Jabatan Perdana Menteri www.gpm.gov.bn Sementara Menteri Hal Ehwal Gama menjelaskan mengenai prosedur operasi standard SOP bagi aktiviti-aktiviti di masjid dalam bulan Ramadan. Pertama, sembahyang sunat terawih dan witir berjemaah adalah SOP-nya mengikut sembahyang fardu lima waktu iaitu jemaah lelaki dan perempuan adalah dibenarkan kanak-kanak berumur 11 tahun ke bawah tidak dibenarkan yang kedua, tadarus al-Quran, khatam al-Quran dan ceramah bulan Ramadhan, mananya ada tazkirah juga setengah-setengah masjid mengadakannya. SOP-nya adalah mengikut aktiviti takmir masjid dengan kapasiti 100% dewan sembahyang masjid atau 300 orang, mana-mana yang lebih rendah. Kemudian qiyamul lail dibenarkan dengan pengawasan pegawai masjid dan ahli jawatan kuasa takmir masjid. Jelas Menteri Hal Ehwal Ugama lagi memandangkan sekatan pergerakan pada sebelah malam sudah ditiadakan. Oleh itu pergerakan orang ramai untuk menuju ke masjid daripada tengah malam ke subuh adalah boleh dilakukan. Acara yang biasa juga di masjid ialah sungkai dan sahur. Tidak dibenarkan jamuannya ya tidak dibenarkan jamuan secara sajian bufet hanya dibenarkan secara tapau atau menggunakan dom table dan juga ada kegiatan juga di masjid mengenai pembayaran zakat fitrah dan ini adalah dibenarkan dilakukan di dalam masjid dan juga di luar masjid di hujung bulan Ramadan ialah disambut dengan Hari Raya Aidilfitri. Maka sembahyang sunat Raya Aidilfitri juga dilakukan mengikut SOP sembahyang fardu Jumaat. Hanya lelaki sahaja yang dibenarkan. Semua ini dalam masjid, kegiatan-kegiatan dalam masjid, penjarakan satu kaki antara tikar sembahyang yang berukuran besar maknanya lebih kurang satu mitar lah tu masih juga seperti biasa belum ada yang orang dia dapatkan dalam pada itu SOP SOP yang lain semasa berada di surau dan masjid dan belai ibadah yang berjalan pada masa ini adalah masih diteruskan yaitu pelaksanaannya sebagaimana yang telah ditetapkan oleh jawatan kuasa pandu COVID-19. Pada sidang media yang sama menteri pendidikan turut menjelaskan sesi persekolahan secara bersemuka bagi pelajar-pelajar berumur 5 hingga 11 tahun tanpa mengira status vaksinasi yang mengikuti pembelajaran peringkat rendah kerajaan dan swasta di bawah kawalan Kementerian Pendidikan sekolah-sekolah agama -sekolah darjah pra hingga darjah 6 dan sekolah-sekolah Arab di bawah kawalan Kementerian Hal Ehwal Agama serta pusat-pusat khas di bawah kawalan Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan akan bermula pada hari Sabtu, 14 Mei 2022. Cuti penggal pertama persekolahan akan bermula pada Selasa 17 Ramadan 1443 bersamaan dengan 19 April 2022 sehingga hari Jumaat 11 Syawal 1443 bersamaan 13 Mei 2022 atau 12 Syawal 1443 bersamaan 13 Mei tertakluk kepada bila jatuhnya satu syawal 1443. Pada masa yang sama, Kementerian Pendidikan juga memberi kebenaran bagi sekolah-sekolah antarabangsa untuk memulakan sesi persekolahan mereka secara bersemuka pada hari Isnin 9 Ramadan bersamaan 11 April 2022. Ini adalah bertepatan dengan bermulanya penggal ketiga persekolahan bagi sekolah-sekolah tersebut. Kementerian Pendidikan juga memberi kebenaran kepada sekolah-sekolah kerajaan, swasta formal dan institusi pendidikan swasta bukan formal yang berdaftar dengan Kementerian Pendidikan seperti kelas bimbingan atau tuisyen kemahiran, muzik dan komputer untuk memulakan sesi persekolahan secara bersemuka dengan memaklumkan kepada Kementerian Pendidikan pengembalian sesi persekolahan secara bersemuka mengambil kira kesediaan sekolah-sekolah berkenaan untuk beroperasi serta kepatuhan SOP dan garis pandu yang ditetapkan oleh Kementerian Kesihatan dan melaksanakan ujian saringan ART Demi memastikan kesihatan dan keselamatan khususnya bagi pelajar-pelajar, tenaga pengajar dan kakitangan warga sekolah, Kementerian Pendidikan turut memaklumkan bahawa kekerapan pelaksanaan ujian saringan ART bagi para pelajar, tenaga pengajar dan warga sekolah adalah dengan ini ditambah dari dua kali seminggu kepada tiga kali seminggu. Untuk tujuan ini insya Allah bekalan ART akan diagihkan oleh Kementerian Pendidikan kepada semua sekolah-sekolah di bawah kawalan Kementerian Pendidikan dan melalui kementerian masing-masing bagi sekolah-sekolah agama -sekolah dan sekolah Arab serta pusat-pusat khas ke arah pembukaan sesi persekolahan secara bersemuka yang kini dilaratkan kepada pelajar-pelajar berumur 5 tahun hingga 11 tahun ini sama-samalah kita ini memberikan sokongan dan kerjasama penuh agar sesi persekolahan ini dapat berjalan dengan selamat dan lancar demi kepentingan pelajar-pelajar kita ini juga InsyaAllah Kementerian Pendidikan akan terus bekerja rapat dengan pihak-pihak yang berkenaan dalam memastikan kesejahteraan dan keselamatan warga pendidikan akan sentiasa terjaga. Kementerian Pendidikan juga ingin menasihatkan para ibu bapa dan juga para penjaga pelajar untuk sentiasa memantau kesihatan anak-anak bis kita dan memastikan mereka tidak mengalami sebarang gejala seperti batuk, selesma dan sumpamanya sebelum pergi ke sekolah. Bulan Ramadan Al-Mubarak adalah bulan yang dinanti-nantikan, bulan yang menjanjikan ganjaran pahala berlipat ganda bagi setiap amalan yang dilakukan dan padanya terhimpun rahmat serta keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tadarus Al-Quran di masjid, surau dan balai ibadat antara salah satu aktiviti takmir di bulan Ramadan yang mendapat sambutan masyarakat Islam di negara ini. Malam tadi, Majlis Pembukaan Tadarus Al-Quran diadakan sejurus selepas sembahyang terawih. Bacaan Surah Al-Fatihah dipimpin oleh yang berhormat Pihin Udana Khatib Datuk Paduka Seri Setia Ustaz Haji Awang Padarudin, bin Pengarah Datuk Paduka Haji Uthman Menteri Hal Ehwal Ugama. Majlis diserikan dengan Tadabur Al-Quran. Majlis dikendalikan oleh Kementerian Hal Ehwal Ugama melalui Jabatan Hal Ehwal Masjid dengan kerjasama Jawatan Kuasa Takmir Masjid Omar Ali Saifuddin turut hadir Pengiran Datuk Seri Paduka Haji Pahrom bin Pengiran Haji Pahar Timbalan Menteri Hal Ehwal Ugama. Sembahyang sunat terawih berjemaah juga diadakan bermula malam tadi di seluruh masjid, surau dan balai ibadat. Dalam pada itu, para jemaah yang hadir ke masjid, surau dan balai ibadat juga diingatkan supaya mematuhi garis panduan yang telah dikeluarkan oleh Kementerian Kesihatan. Di daerah Brunei dan Muara, antara masjid yang menjadi tumpuan jemaah ialah Masjid Omar Ali Saifuddin, Bandar Seri Begawan. Dengan pengurangan langkah-langkah sekatan, para jemaah disaran agar sentiasa mematuhi prosedur operasi standard SOP yang telah ditetapkan meskipun negara dalam fasa awal endemik. SOP bagi masjid, surau dan balai ibadat semasa bulan Ramadan lelaki dan perempuan dewasa adalah dibenarkan manakala kanak-kanak berumur 11 tahun ke bawah adalah tidak dibenarkan. Program vaksinasi COVID-19 kebangsaan bagi kanak-kanak berumur di antara 5 hingga 11 tahun bermula secara serentak di semua pusat vaksinasi di seluruh daerah Kelmarin. Seramai 666 kanak-kanak menerima suntikan dos pertama vaksin COVID-19. Pemberian vaksin bertujuan memberikan perlindungan kepada kanak-kanak daripada kesan-kesan buruk jangkitan COVID-19. Di stadium tertutup kompleks sukan negara Hasan Al Bolkiah yang berhormat Datuk Seri Setia Dr Haji Awang Muhammad Isham bin Haji Jaafar, Menteri Kesihatan menyaksikan aliran kerja bagi pemberian vaksin kepada kanak-kanak bermula dari proses pendaftaran, pemberian vaksin, pemantauan kanak-kanak pemantauan selepas vaksinasi sehingga selesai. Juga hadir Datin Seri Paduka Dr Hajah Romaiza binti Haji Muhammad Saleh Timbalan Menteri Pendidikan. Alhamdulillah, Alhamdulillah. Uh, Dengan uh, ramai yang datang hari ini adalah satu yang menggalakkan uh. So insyaAllah Dengan uh, Participation orang bap ibu bapa hari ini Akan memberi semangat yang lain lagi lah Untuk sama-sama hadir uh, uh, Untuk memberikan vaksinasi kepada anak-anak Walaupun ini sebagai sukarela di daerah Tutong, program vaksinasi COVID-19 kebangsaan bagi kanak-kanak diadakan di Dewan Seri Kenangan Tutong. Hadir yang berhormat Datuk Seri Setia Awang Haji Hamzah bin Haji Sulaiman, Menteri Pendidikan. Kementerian Kesihatan menitik beratkan vaksin COVID-19 untuk kanak-kanak berumur lima adalah selamat dan berkesan. Menurut Kementerian Kesihatan, 12% dari keseluruhan pesakit COVID-19 yang direkodkan terdiri daripada kanak-kanak di bawah umur 12 tahun. Kementerian Kesihatan akan terus memantau sebarang kes jika berlakunya kesan sampingan sama ada ringan atau teruk demi menjamin keselamatan penerima vaksin. di daerah Blight, vaksinasi COVID-19 bagi kanak-kanak diadakan di Hospital Suri Seri Begawan dan Pusat Kesihatan Penaga. Suntikan vaksin ini dibukakan secara sukarela dan ibu bapa atau penjaga boleh membawa anak-anak mendapatkan vaksin secara walk-in atau menempah slot melalui aplikasi Blue Health. Dewan Belalong Kompleks Dewan Kemasyarakatan Daerah Temburong menjadi tumpuan bagi program berkenaan. Para ibu bapa serta penjaga adalah juga diingatkan untuk melengkapkan proses pengesahan akaun Blue Health anak-anak sebagai persediaan sebelum menerima vaksin. Dengan bahan-bahan berita itu tadi, berita pagi berakhir di sini. Kita kembali bersama rakan-rakan penyampai rampai pagi untuk membawakan bahan-bahan menarik seterusnya. Dengan itu sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.